Setiap tim mempunyai komuniti yang tetap menyokong pasukan kegemaran mereka. Peminat casual ataupun hardcore, semua puak-puak fanbase terdapat ciri-ciri dan gaya tersendiri. Marilah kita timbangkan sokongan dan impak peminat kita. Di antara puak Flameboys versus puak Geng Langgar. Yes, Homeboys sebab dia lebih kepada lifestyle juga. So dia memang meluas lah. Homeboys ni bukannya team e-sport, dia bawa scene yang lain. Saya fans team Toda dari season 6. Kenapa? Sebab dia orang punya gameplay tu best. Dia orang punya consistent samalah. Kalau turun pun sikit tapi dia orang akan still naik lah. Sebab sokong Homeboys sebab dia punya vibe dia. Vibe dia dia anggap semua as one family. Saya paling suka CB sebab CB saya yang santai, boleh berborak. The reason saya lepas suka Todak, mereka punya cara gameplay tu fleksibel dan drafting. Masa tapi ya. Mereka overall macam power lah. Kalau mostly Chiku, the best goal laner. Untuk prestasi Homeboy sekarang ni agak baik dan cantik. So far kita tak disesa dengan keadaan sekarang ni. Kita kena buat lagi maju ke hadapan. Todak, they trying out the new line up. I think that's good for them. The new line up looks great. The old one always the OG. Fans Todak, saya harap korang tak koyak macam ada satu fans tu sebab kita orang taunting berlebihan. Bawa tisu banyak-banyak, okey man? Fans Todak, bawa tisu. Siap-siaplah Homeboys. Yang penting jangan nangis. Homeboys 2, Todak kosong. Mestilah 2-0. Todak bagi satu mata tu mungkin sebab kesian je kot. Homeboys 2, Todak kosong. Hilang. Hilang tanduk dia. Untuk yang season lepas, Homeboys dah cakap dah buat tisu. Tapi yang tu selai. Tapi season ni bawa dah sekotak. Takut nangis lagi. Sorakan peminat-peminat tim manakah lebih kuat hari ini? Jom, kita nantikan. Ini gaya kita. #revolusi.